Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa menerbitkan 50,000 buku bertajuk 1MDB Siapa Kata Tidak Dijawab edisi kedua bagi memberi penjelasan kepada masyarakat umum mengenai syarikat pelaburan strategik milik negara itu. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arul Kanda Kanasami berkata pihak jasa dijangka akan menerbitkan tambahan 100,000 buku lagi bagi memenuhi permintaan ramai. Dalam buku tersebut, kami mempunyai pelbagai soalan dan jawapan yang menggunakan fakta dan juga grafik di mana senang difahami oleh kesemua lapisan masyarakat. Dan buku ini telah diterbitkan oleh jasa dan kami amat berterima kasih kepada pihak jasa kerana mengambil berat mengenai perkara tersebut untuk menerbitkan buku yang sebegitu baik seperti ini. Beliau ditemui pada Konvensyen Penerangan Generasi Muda 2015 di Kuala Lumpur. Konvensyen Anjuran Bahagian Penerangan Pemuda UMNO memberi pendedahan kepada isu-isu semasa politik, ekonomi dan media sosial.